Jill baru sahaja menerima RM40. Nombor ringgit yang dia tinggal Y selepas X hari ialah lebih kurang dengan formula Y ialah persamaan 40.2.5X. Grafkan persamaan dan guna graf untuk anggaran berapa jumlah duit yang Jill akan ada selepas 8 hari. Jadi, mari hanya buat jadual nilai X dan Y supaya kita boleh gunakan jadual itu untuk plotkan graf. Berapa jumlah duit yang Jill akan ada selepas 8 hari? Kita boleh letakkan ia terus dalam persamaan. Jadi, kita akan lakukan nombor dan hari. Kita tak akan patah balik kepada masa. Dia bermula dengan RM40, jadi kita boleh mula dengan kosong hari. Jadi, kosong hari dia baru sahaja menerima RM40. Anda tidak perlu lihat persamaan di sini. Berapakah kosong hari selepas itu? Berapakah jumlah duit yang dia ada? Dia belum berpeluang untuk belanjanya lagi. Apabila X ialah kosong, nilai Y akan menjadi 40.2.5 kali kosong, iaitu hanya 40 kerana bahagian itu di sana ialah kosong. Kosong hari dia mempunyai RM40. Sekarang mari kita boleh buat selepas satu hari, tetapi kemudian kita akan mempunyai titik perpuluhan ini di sini. Jadi, kita selalu bahagian persamaan ini di sini selalu berakhir dengan nombor kecil. Mari darabkan ia dengan gandaan 2. Dan kemudian tambah 2 hari. Selepas 2 hari, berapa jumlah duit yang dia akan ada? Ia akan menjadi 40.2 kali 2.5 kali 2. 2.5 kali 2 ialah 5. 40.5 ialah RM35. Selepas 4 hari, ia akan menjadi, biar saya guna warna yang lain. Selepas 4 hari, dia akan mempunyai 40.2.5 kali 4. 2.5 kali 4 ialah 10. Jadi, 40.10 ialah 30. Anda lihat, setiap 2 hari yang berlalu, dia membelanjakan RM5. RM5 setiap 2 hari atau RM2.5 setiap hari. Anda boleh lihatnya di sini. Dia belanja tanda negatif RM2.5 setiap hari. Setiap kali X menaik, RM2.5 dibelanjakan. Mari teruskan. Jadi, selepas mencari warna lain di sini, selepas 6 hari, ia akan menjadi 40.2.5 kali 6. 2.5 kali 6 ialah 15. 40.15 sama dengan 25. Akhir sekali, kita boleh buat selepas 8 hari. Selepas 8 hari, ianya 40.2.5 kali 8. 2.5 kali 8 ialah 20. 40.20 ialah RM20. Jadi, kita sebenarnya menjawab soalan ini. Anggarkan berapa banyak duit Jill ada selepas 8 hari. Kemudian, ia sebenarnya RM20. Mari lakukan bahagian pertama dahulu. Mari grafkan persamaan. Lihat secara visual. Biar saya lukis beberapa paksi di sini. Mari labelkan itu paksi Y atau dalam kes ini jumlah duit yang dia ada. Mari labelkan ini paksi X saya. Kita hanya perlu fokus pada sukuan pertama. Kerana dalam kes ini, kita menganggap dia tak ada duit nombor negatif. Jadi, nilai Y akan menjadi positif. Dan kita menganggap hari hanya akan menjadi positif. Jadi, nilai X hanya akan menjadi positif. Jadi, kita hanya akan beroperasi di sukuan pertama. Jadi, itu sahajalah yang saya perlu lukis. Dan
Jadi dia bermula dengan RM40. Biar saya tanda di paksi Y. Biar saya tandakan dengan gandaan 10 dahulu. Jadi ini akan menjadi RM10. Ini akan menjadi RM20. Ini akan menjadi RM30. Ini akan menjadi RM40. Kemudian saya boleh lakukan 35, 25, 15 dan kemudian 5. Dan kemudian biar saya tandakan hari. Jadi ini ialah saya akan gunakan warna kuning yang sama. Ini ialah selepas 2 hari, 4 hari, ini 6 hari. Ini 8 hari. Kita boleh teruskan kalau anda suka. Jadi, selepas 2 hari, maaf, selepas 0 hari, yang ini di sini selepas 0 hari, dia mempunyai RM40. Jadi, titik itu ialah di sini. Dan kemudian, selepas 2 hari, dia mempunyai RM35. Selepas 2 hari, dia mempunyai RM35. Dan selepas 4 hari, dia mempunyai RM30. Dia gerak X4, ingat hari ialah X atau X ialah hari. Sebenarnya, tandakan ini hari dan ini paksi Y ialah paksi ringgit. Selepas 4 hari, dia mempunyai RM30. Dan kemudian selepas 6 hari, dia mempunyai RM25. Jadi koordinat X ialah 6, koordinat Y ialah 25. Kemudian akhir sekali selepas 8 hari, dia mempunyai RM20. 8, dia mempunyai RM20. Jadi kita plotkan titik-titik itu supaya kita boleh sambungkan ia. Jika kita ada pembaris, kita hanya boleh sambungkan dua titik itu dan kita sudah boleh dapat garisan itu. Garisan kita akan kelihatan sesuatu seperti itu. Okey, itu menunjukkan berapa yang dia ada selepas setiap hari dan kita selesai. Kita telah grafkan persamaan, kita tahu bahawa RM20 yang tinggal selepas 8 hari.